Macam mana boleh jadi macam ni? 3-0! Saya Mita Brown, seorang jutawan hasil titik peluh orang lain. Saya jual barangan sokan. Bila orang perlu, saya kaya. Saya juga owner pasukan bola Kolam Air Sejuk FC. Saya yang ajak kawan-kawan saya datang ke sini, ke villa saya, di pulau saya, untuk sama-sama menonton World Cup. Saya siap terbangkan seorang tukang masak khas dari Indonesia lagi. Niat saya baik, tak sangka jadi macam ni. Hi guys, nama I Jasmine. Sekarang ni I penjaga social media account Kolam Air Sejuk FC. I boleh dikira famous jugalah sebab first day I kerja, diorang semua panggil I Min. Macam mana diorang tahu nama I? Saya Wing Sun. Nama penuh Chong Wing Sun. Team Captain pada pasukan Kolam Air Panas. Pasukan saya ditaja oleh jamu kesihatan Datuk Diva. Arwah Datuk Diva. Dulu sebelum kami bercerai, saya dan Datuk Diva ibarat power couple. Man dan Diva. Hashtag Mandi. Kalau saya post gambar kami berdua, pasti ramai yang akan komen. Hashtag Goal. Tapi tak sangka, Diva yang gol dulu. Saya tak sangka ada pembunuh di kalangan kita. Azman? Datuk Azman. Kau sanggup membunuh bekas isteri kau? Apa yang berlaku? Aku sayangkan dia lagi. Are you serious? Wow. Okay. Guys, kita tak boleh tuduh-menuduh antara satu sama lain, okay? Kita kena relax, guys. Relax! Okay, relax! Kau ada peluang. Ini malam, saya akan masak yang spesial untuk ibu-ibu, bapa-bapa dan semua yang ada di sini. Ibu Datuk Diva, di mana bapa? Dia lagi tidur. Pasti capek. Tadi main bola bersama Bapa Wang Sun. Wang Sun, bapa you ada? Aku tak nampak you. Jap. Tadi saya nampak ada beberapa peralatan di keliling Datuk Diva yang boleh guna untuk bunuh dia. Datuk Diva. Hi, Mita. I have something for you. Wow, ada nama I. Nak, muka you. Tapi Datuk Diva, dia tak tahu yang jersey itu diperbuat daripada fiber kacang. Dan Mita tahu Datuk Diva tu allergic kacang. Tapi jersey saya pakai fiber kacang soya. Confirm ke? Kacang soya tu organik. Kenapa kamu semua menuduh jersey tim saya? Kan dekat sebelah tu ada tripod. Ha, ni mesti Jasmine. Jasmine. Banyak lagi tempat kat rumah ni. Come on, Jasmine. You tak nampak ke I tengah buat video untuk kutuk tim bola Mita, okey? Oh, I kena menari dekat setiap bilik rumah ni. I tengah buat the Villa Tour Dance Challenge. Villa tua, aku ni lagi tua pada villa ni tau. Please, ini penting tau. Pergi buat sama else. Alang Datuk, challenge ni penting. Jasmine, this is what's so important. Yee, go. Fine. Tripod ni adalah alat yang berbahaya kepada kanak-kanak dan juga warga emas. Sampai hati kau kata Diva warga emas? Buat apa kau fokus pada tu? Fokus pada ni. Tripod tu membunuh Datuk Diva. Impossible lah. Kenapa bukan Datuk Azman? Mungkin Datuk Azman kena reject kali kedua dengan Datuk Diva? We don't know. Ha, tengok tangan besar ni. Datuk Azman punya. Pasti boleh digunakan untuk membunuh. Panaslah. Panas? Panas bila Mita ni. Kipaskan. Sejuk tak? Sejuklah. Sebenarnya saya pun tak tahu macam mana nak gunakan tangan tu untuk membunuh orang. Kiranya Datuk Azman bukanlah pembunuhnya. Memanglah bukan saya yang bunuh. Tapi ada satu lagi objek yang boleh digunakan untuk membunuh. Kasut bola Chong Wang Sun. Mana awak tahu yang tu saya punya?
Sebenarnya saya dah tak tahan dah dengan syarat-syarat yang Datuk set ni untuk tim kolam air panas nak main bola. Pakai jersey ni. Malulah. Hasil sangat, Datuk. Boleh tak Datuk cuba soft sell? Soft sell crab? Favorite I tu. You can do it. Dia taja pasukan saya. Kenapa saya nak bunuh dia? Apakah yang digunakan untuk membunuh Datuk Diva? Dan siapakah pembunuhnya?